Latifah Rabbaniyah. Latifah Rabbaniyah yang tergolong sebagai diri batin adalah latifah qalbu, roh, sir, khafi, akhfar, nafsu natiqah, dan kullu jasad. Latifah qalbu adalah hati nurani. Dia menjadi raja yang memerintah sekalian anggota dan tubuh manusia. Dia menjadi induk bagi semua latifah yang lain. Qalbu atau hati itulah yang menjadi tirikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika baik hati, akan baiklah sekalian anggota. Hati yang seni dan goib dikaitkan dengan hati sanubari, yaitu jantung yang terletak dalam dada sebelah kiri, kira-kira 2 jari di bawah. Jika diletakkan jari pada tempat tersebut, boleh dirasakan denyutannya. Denyutan jantung memberi peringatan kepada manusia bahwa dia masih hidup, karena sokongan daripada latifah qalbu yang menjadi bekas menerima kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Qalbu atau hati seni dibungkus oleh alam perasaan yang berbolak-balik, tidak menetap. Kesungguhan beribadah dan berzikir membebaskan latifah qalbu daripada hijab alam perasaan yang menutupinya. Bila latifah qalbu telah bebas daripada tutupan alam perasaan, dia akan menghadap kepada alam gaib dan menerima ilham yang bebas daripada bisikan syaitan. Kesadaran kebatinan pada tahap latifah qalbu membuat hati merasa jalinan yang erat dan unik dengan kenabian Adam alaihissalam. Atau dikatakan hati mengalami suasana hakikat Adamiyah. Perjalanan Adam alaihissalam menjadi iktibar untuk hati bertaubat dan membersihkannya daripada segala kekotoran. Kesadaran kerohanian yang berhubung erat dengan kenabian Adam alaihissalam juga membuka kefahaman tentang perjalanan hukum sebab dan akibat. Kefahaman mengenainya membuat seseorang mengagumi perjalanan kehidupan yang sangat rapi telah diaturkan untuknya oleh Tuhan yang Maha Mentadbir. Kesadaran tersebut menambahkan keyakinannya kepada bimbingan yang datang dari Tuhan. Hatinya menjadi bertambah kuat untuk kembali kepada Tuhan, dan dia bermujahadah untuk mendapatkan keridhoannya. Keasikan dalam suasana latifah sering membuat mata hati menyaksikan cahaya dan warna dalam alam gaib. Keasikan dalam latifah qalbu membawa seseorang menyaksikan cahaya berwarna kuning yang bergimalapan. Cahaya latifah yang disaksikan bukanlah cahaya Tuhan, dan sekali-kali bukanlah Tuhan. Dia mesti dinafikan dengan membanyakkan ucapan la ilaha illallah. Latifah qalbu adalah umpama ruang yang besar, terdapat dalamnya berbagai bagi latifah lagi. Tahap kesadaran latifah yang lebih mendalam dinamakan latifah roh, dikenali sebagai roh hewani. Latifah roh atau roh hewani itu dihijabkan oleh sifat-sifat keji yang dipanggil sifat binatang jinak. Sifat ini mengheret manusia kepada jalan memuaskan nafsu syahwat seperti hewan, tanpa menghiraukan akibat dan dosa. Sifat binatang jinak inilah yang membuat manusia berani melakukan kesalahan, walaupun orang lain yang telah membuat kesalahan yang sama telah pun menerima padanya. Orang lain yang telah mati karena penyakit AIDS tidak menaklukkan binatang jinak untuk terus berbuat maksiat. Orang lain yang sudah kena gantung karena menjual dada
tidak menakutkan binatang jinak untuk terus menjual dadah. Memang sifat binatang tidak mengenal dosa dan tidak takut kepada penyakit. Tenaga ibadat dan zikir yang masuk ke dalam daerah latifah roh akan menghancurkan sifat binatang jinak itu. Bila sifat tersebut telah hancur, akan muncullah sifat latifah roh yang asli, yaitu gemar beribadah, kuat bertawakal dan ridho dengan takdir Tuhan. Kesadaran pada tahap latifah roh ini membuatkan seseorang melakukan ibadah dan berzikir dengan banyaknya tanpa merasa lelah dan jemu. Dalam daerah ini juga muncul hubungan kerohanian dengan kenabian Ibrahim alaihissalam dan Nuh alaihissalam. Pertemuan dengan hakikat Ibrahimiyah dan Nuhiyah menguatkan kesanggupan seseorang untuk berjuang dan berkorban demi mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keasikan dalam daerah latifah roh ini membawa mata hati menyaksikan cahaya yang berwarna merah yang gilang gemilang. Cahaya latifah ini juga bukanlah cahaya Tuhan dan sekali-kali bukan Tuhan. Perlu dinafikan dengan memperbanyakkan ucapan La ilaha illallah. Setelah melepasi daerah latifah roh, seseorang mengalami pula suasana kerohanian dalam daerah latifah sir atau dinamakan roh insani. Latifah sir atau insanin ini dihijab oleh sifat buruk yang dinamakan sifat binatang buas. Sifat tersebut mendorong manusia bermusuhan sesama sendiri, melakukan kezaliman, berdendam, dan saling membenci. Apabila sifat binatang buas ini berkuasa, akan berlakulah penganiayaan, penindasan, dan kezaliman yang tidak berperi kemanusiaan terhadap sesama manusia. Sifat binatang buas ini mesti dihancurkan dengan tenaga ibadah dan zikir. Bila sifat binatang buas telah hancur, maka akan muncullah sifat latifah sir yang asli, yaitu mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan teramat sangat. Kesadaran kebatinan pada tahap latifah sir inilah yang sering membuat hati girakan Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga ke tahap tidak rasional. Dalam daerah ini juga berjalin hubungan kerohanian dengan kenabian Musa alaihissalam. Hakikat Musawiyah membawanya merasai kehampiran dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan merasai nikmat cinta ilahi. Keasikan dalam daerah ini membawa mata hati menyaksikan cahaya berwarna putih yang bergemerlapan. Cahaya latifah ini juga bukan cahaya Tuhan dan sekali-kali bukan Tuhan. Mesti dinafikan dengan ucapan La ilaha illallah sebanyak mungkin. Seterusnya, hati mengalami suasana latifah khafi. Latifah ini dihijabkan oleh sifat syaitania yang menerbitkan perasaan dengki, khianat, dan busuk hati. Apabila tenaga ibadah dan zikir yang dilakukan dengan bersungguh-sungguh, dia akan berjaya menghancurkan sifat syaitania. Akan muncullah sifat latifah yang asli, yaitu sabar, syukur, ridho, dan tawakal yang sebenarnya.
Kesadaran pada tahap latifah khafi membuat seseorang mengalami hubungan kerohanian dengan kenabian Isa alaihissalam. Hakikat Isa. Kesadaran dalam daerah ini menambahkan kekuatan rohani untuk menghampiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada tahap latifah ini juga selalu muncul perkara yang luar biasa, seperti kebolehan mengobati penyakit dan mempunyai firasat yang tajam, walaupun bidang tersebut tidak pernah dipelajarinya. Keasikan dalam latifah khafi membawa seseorang menyaksikan cahaya hitam yang tidak terhingga. Cahaya ini juga bukan cahaya Tuhan dan sekali-kali bukan Tuhan. Dia mesti dinafikan dengan memperbanyakkan ucapan La ilaha illallah. Kesadaran kebatinan seterusnya dinamakan latifah akhfa, yang dihijab oleh sifat Rabbaniyah, ketuhanan yang tidak layak dipakai oleh makhluk. Sifat tersebut melahirkan rasa sombong, ujub, dan riya. Apabila tenaga ibadat dan zikir berjaya membebaskan latifah akhfa daripada sifat Rabbaniyah, maka akan muncullah sifat kebaikan seperti ikhlas dan tawadhu yang sebenarnya. Kesadaran dalam daerah ini membuat seseorang gemar bertafakur. Dalam kesadaran latifah ini juga lahir hubungan kerohanian yang erat dengan kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau hakikat Muhammadiyah. Orang berkenaan akan mengalami rasa kasih, keasikan dan kerinduan yang bersangatan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ucapan sholawat merupakan ucapan yang sangat merdu dan mengasingkan. Keasikan terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam daerah latifah akhfa ini juga membuat seseorang mengalami suasana pertemuan dengan rohani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sama ada dalam mimpi ataupun dalam jaga. Hakikat Muhammadiyah membawa seseorang memasuki suasana cinta Allah yang lebih halus dan lebih seni, serta memperolehi muraqabah atau berhadapan kepada Allah semata-mata, tidak kepada selainnya. Hakikat Muhammadiyah membawa seseorang memasuki suasana cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lebih halus dan lebih seni, serta memperolehi muraqabah atau berhadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata, tidak kepada selainnya. Keasikan pada latifah ini juga membawa seseorang menyaksikan cahaya berwarna hijau yang gilang gemilang. Cahaya ini juga bukan cahaya Tuhan dan sekali-kali bukan Tuhan. Perlu dinafikan dengan ucapan La ilaha illallah. Latifah seterusnya dinamakan latifah nafsu natiqah. Latifah ini juga dikenali sebagai diri yang boleh berpikir. Nafsu natiqah dihijab oleh sifat amarah yang banyak membentuk khayalan dan melahirkan penyakit panjang angan-angan. Dalam daerah inilah gambar-gambar yang disukai oleh nafsu syahwat ditayangkan. Keinginan kepada kesenangan dan kenikmatan dunia berpuncak daripada daerah ini.
Apabila tenaga ibadah dan zikir berjaya menghapuskan sifat amarah, akan muncullah suasana hati yang tenteram dan pikiran yang tenang. Gambaran, hayalan, dan pikiran jahat yang selalu mengganggu orang yang sedang bersembahyang tidak ada lagi apabila sifat amarah pada nafsu natikoh sudah terhapus. Keasikan dalam kesadaran nafsu natikoh membawa seseorang menyaksikan cahaya yang berwarna ungu yang gilang gemilang. Cahaya ini juga bukan cahaya Tuhan dan sekali-kali bukan Tuhan. Perlu dinafikan sebanyak mungkin dengan ucapan La ilaha illallah. Latifah yang terakhir dikenali sebagai latifah kullu jasad yang meliputi seluruh tubuh. Latifah ini dihijab oleh sifat jahil dan lalai. Apabila hijab tersebut berjaya dihapuskan oleh tenaga ibadah dan zikir, akan muncullah sifat berilmu dan beramal. Tenaga zikir yang berjalan lancar dalam daerah ini dapat dirasakan mengalir ke seluruh tubuh, dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, menyerap ke segenap rongga dalam tubuh badan, bercampur dengan darah, daging, tulang, sumsum, dan seluruh maujud. Suasana yang demikianlah dikatakan seluruh tubuh berzikir. Keasikan dalam latifah ini membawa seseorang menyaksikan cahaya yang gilang gemilang, tidak dapat dihinggakan dan ditentukan warnanya. Cahaya ini seperti juga cahaya-cahaya yang lain, bukanlah cahaya Tuhan dan sekali-kali bukan Tuhan, dan perlu dinafikan dengan ucapan La ilaha illallah. Tujuan tarikat tasawuf adalah membawa hati keluar daripada hijab kegelapan dan masuk ke dalam cahaya yang terang benderang. Dalam dunia ini, benda-benda nyata boleh disaksikan karena ada cahaya nyata seperti matahari, bulan, dan lampu. Perkara dunia yang abstrak dapat disaksikan melalui cahaya akal. Alam gaib pula disaksikan melalui cahaya latifah. Walaupun cahaya latifah muncul sebentar saja dalam pandangan mata hati, namun dia memadai untuk menerangi perjalanan menuju stasiun kerohanian yang berikutnya. Apabila seseorang mencapai baqa, semua cahaya tidak mempunyai warna, maka tidak ada penyaksian terhadap cahaya, tetapi hati masih dapat merasakan suasana yang terang benderang, menerangi perjalanannya sehingga dia tidak merasa keliru atau ragu-ragu. Cahaya-cahaya alam kerohanian memandu seseorang untuk sampai ke hadirat ilahi. Suasana hadirat ilahi adalah maqam ihsan, yaitu merasai kehadiran Tuhan dalam segala keadaan dan pada setiap ketika. Orang yang sampai kepada pengalaman yang demikian akan mengerti maksud firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang artinya Allah jualah cahaya bagi langit dan bumi. Al-Quran Surah An-Nur ayat 35. Nur Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah hadratnya atau kehadirannya yang dapat dirasakan oleh hati yang berkait rapat dengan rohnya yang asli. Nur Allah Subhanahu wa Ta'ala bukanlah cahaya yang boleh dipikirkan, digambarkan atau dihayalkan. Maksud melihat nur Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah merasakan kehadirannya,
Apa juga cahaya yang disaksikan dalam alam gaib adalah cahaya yang dia gubah sebagai menarik hamba-hambanya agar terus berjalan sehingga sampai kepada matlamat yang dituju. Matlamat yang terakhir hanya boleh ditemui dan dicapai melalui suluhan cahaya kebenaran yang sejati. Sebagaimana bunyi firman Allah di dalam Al-Quran yang artinya, dan demikianlah kami wahyukan kepadamu wahyu Al-Quran dengan perintah kami. Sebelumnya kamu tidaklah mengetahui apakah Alkitab Al-Quran dan tidak pula mengetahui apakah iman itu. Tetapi kami menjadikan Al-Quran itu cahaya yang kami tunjuki dengan dia siapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami, dan sesungguhnya kamu benar-benar memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Al-Quran Surat Asy-Syura ayat 52 dan 53. Wahyu adalah cahaya kebenaran yang sejati, dijadikan nur yang memberi petunjuk yang dengannya segala urusan sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.